Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Menteri Pendidikan Fadlina Sidik menyatakan yang kerajaan akan memperkenalkan mata pelajaran baru iaitu pendidikan karakter seawal prasekolah bermula tahun 2027. Tetapi saya hendak katakan kepada Fadlina, seandainya kalau satu benda ini tidak dikembalikan ke sekolah-sekolah, kau perkenalkanlah apa je mata pelajaran kau perkenalkanlah apa je selebar sekalipun Ianya tidak akan memberikan kesan iaitu selagi kalau kau tak kembalikan rotan memang sampai sudah pelajar-pelajar ini berpotensi buat perangai syaitan kita intro dulu la, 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 la. cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian kita semua tahu sejak dua meja ini memang begitu banyak sekali insiden-insiden yang tidak diingini berlaku dekat sekolah-sekolah. Mula-mula kita dah dengar dengan kes buli Kemudian kita ada kes pemerkosaan Kemudian kita ada kes kenduri beramai-ramai Kenduri kan And then kemudian kita ada kes pelajar yang Tiba-tiba saja meninggal dunia dalam bilik menggantung diri Dan macam-macam lagi lah Dan of course yang terkini Kejadian seorang pelajar tingkatan 2 Telah menamatkan diri rakyat Seorang pelajar perempuan tingkatan 4 di sekolah dekat Portaling Jaya. Di mana benda-benda ini tuan-tuan sekalian telah mendatangkan satu kegeronan kepada mak bapak sebenarnya tentang tahap keselamatan anak-anak mereka dekat sekolah. Tetapi persoalan lebih besar lagi yang dikanyakan yang juga dipertikaikan ialah sejauh mana berjayanya sistem sekarang ini dalam usaha untuk mendidik sahsiah anak-anak. Sebab kita dapat lihat Semakin lama, anak-anak ini menjadi semakin degil, menjadi semakin kurang ajar, menjadi semakin tidak boleh dikawal dan macam-macam perkara lagi. Sekarang, saya tak nak sentuhlah tentang peranan ibu bapa. Yang ini saya kira ramai pihak menyatakan Oh, ibu bapa kena buat macam ni, ibu bapa kena buat macam tu, sebagainya. Dan saya tidak akan mempertahankan ibu bapa. Betul, ibu bapa memang kena mainkan peranan yang besar, mendidik anak-anak mereka sejak dari rumah lagi, sejak mereka kecil lagi. Saya cuma hendak fokus tentang pendidikan dekat sekolah dan itu saja konteks saya dalam video ini. Di mana dalam hal ini, of course lah Fana Siddiq memang mendapat tekanan yang begitu dahsyat tuan-tuan dan perempuan. Begitu ramai sekali rakyat Malaysia tak kira dia bidang apa pun telah meminta agar beliau meletakkan jawatan Kerana bagi rakyat Malaysia Fadlina lah merupakan menteri pendidikan yang paling gagal Sepanjang sejarah negara kita ini Tuan-tuan dan puan-puan sekalian Tetapi of course Fadlina memang takkan letak jawatan lah kan Nak letak jawatan mana bang? Tak habis lagi penggal Kalau tak habis penggal Tak cukup matang lagi tempoh dia punya menteri Nanti terlepas dia punya pencin Takkanlah dia nak lepaskan pencin je ya tak? At least bertahanlah sampai tahun 12 .00. Tapi tak apa dah So sekarang ini dalam usaha untuk memperbaiki keadaan dan sebagainya Fadlina telah menyatakan bahawa Kementerian Pendidikan Malaysia telah bersetuju untuk memperkenalkan satu lagi silibus baru mata pelajaran baru yang akan diperkenalkan pada awal tahun 2027 iaitu mata pelajaran pendidikan karakter yang akan dimasukkan ke dalam silibus yang sedia ada dan akan diajarkan bermula pada awal persekolahan tahun 2027 diajarkan pada peringkat awalnya kepada para-para pelajar prasekolah. Di mana kata Fadina, memang sekarang ini kita ada mata pelajaran berkaitan dengan moral, agama sebagainya. Tetapi pendidikan karakter ini lebih khusus supaya pendidikan karakter ini dapat dibentuk ke dalam jiwa anak-anak pada awal-awal lagi. Dan kata Fadina diharapkan pembentukan karakter seperti ini akan dapat membentuk diri anak-anak ni supaya menjadi insan yang lebih bagus, menjadi insan yang terhindar dari melakukan perkara-perkara yang tidak sepatutnya mereka lakukan pada masa-masa yang akan datang. The is macam ni lah Fadlina. Bagi saya lah kan, ini pada pandangan saya lah ya, tidak perlu sebenarnya untuk memperkenalkan satu lagi mata pelajaran untuk menyumbatkan lagi, menyesakkan lagi silibus yang memang sudah sedia kala sesak ini. Bagi anda yang memang ada anak-anak sekolah kan Macam contohnya anak-anak dekat darjah 1, 2, 3 sebagainya Anda sering tengok yang jadual mereka ini memang sangat-sangat padat Kita sebagai bapak pun kadang-kadang macam Uish leh macam betul jadual mereka sekarang ni kan Dahlah sekarang ini mereka ini diajar untuk berfikir secara kibat Kemahiran berfikir aras tinggi Yang kadang-kadang macam musibat tu tuan-tuan dan perempuan Dan sekarang mereka hendak dihenyakkan lagi Dengan pendidikan karakter Ini merupakan satu tambahan kepada segala benda yang mereka kena belajar pada peringkat awal dan ini akan menyebabkan mereka ini burn out lebih awal kalau ikutkan. Mungkin benda ini yang cadangkan oleh KPM ini instead of dapat melahirkan generasi yang lebih bagus akan menyebabkan pelajar-pelajar ini menjadi burn out dari peringkat awal. Lagilah masalah sebenarnya. Tapi itulah. Macam saya katakan tadi dan Eva Fadlina pun akui kita sekarang ini memang ada mata pelajaran agama dan kita ada mata pelajaran moral. Jadi saya rasa macam tak perlu pun untuk menambahkan mata pelajaran baru, pendidikan karakter yang khusus sebagainya, tak perlu. Sebab mata pelajaran agama dan juga moral itu dah cukup bagus sebenarnya untuk melatih anak-anak kita ini dari peringkat awal untuk menjadi insan yang berguna. Kita contoh mudahlah kan, macam pasti. Pasti dari awal menerapkan pendidikan Islam tentang akhlak. Akhlak ni karakter lah. Akhlak tentang apa tu sasyah, tentang apa tu sikap, tauhid dan sebagainya. Benda-benda yang sebenarnya membentuk jiwa pelajar-pelajar itu daripada kecil, daripada umur 4 tahun lagi, mereka dah dibentuk dengan akhlak itu. Sebab itulah kita selalu lihat macam akhlak budak-budak pasti ini kan memang sangat-sangat super. Akhlak budak-budak pasti ini memang begitu luar biasa baiknya kerana mereka memang diserapkan dengan nilai agama sedari awal lagi tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Jadi why not kita just mantapkan saja syllabus yang ada instead of menambahkan lagi. Apatah lagi bila ada syllabus baru, lagilah of course mereka sediakan bahan mengajar. Mungkin akan sediakan buku teks dan sebagainya, akan sediakan model-model, modul-modul dan sebagainya kan. Jadi pihak mana pula yang akan dapat tender untuk menyediakan semua itu? Saya tak yakin kementerian akan buat insource. Mereka akan outsource. Jadi mereka kalau outsource Of course akan ada pihak ketiga dilantik Pihak swasta dilantik untuk cetakkan buku ke apa-apa sebagainya kan Siapa yang akan dapat projek tu Berapa puluh juta pula duit rakyat Yang akan dibelanjakan untuk tujuan itu Ha, Yang ini satu lagi perkara yang perlu kita fikirkan Sebab hari itu pun ketika Fadina mengumumkan uh, Pembekalan dua pin untuk setiap pelajar pin jalan itu pun Itu pun pertikaikan juga Siapa yang dapat tender tu Sebab sekarang tak sebut betul tak Cuma sekarang itu tuan-tuan dan pembawa sekalian Sebenarnya lah kan pada saya, tak kiralah nak memperkenalkan mata pelajaran apakah itu ke ini ke sebagainya semua itu tidak akan mendatangkan hasil sekiranya kalau kita tidak memperkenalkan kembali rotan dekat sekolah maksud saya tuan-tuan dan puan-puan guru-guru kita sekarang ini mereka dah jadi pengajar saja tahu mereka bukan lagi pendidik mereka pengajar mereka cuma ajarkan anak-anak kita membaca, menulis, mengira dan juga mata pelajaran mata pelajaran lain. Mereka cuma ajar. Mereka tidak lagi mendidik. Mereka tak didik anak-anak kita untuk menjadi manusia. Mereka tak didik anak-anak kita dengan disiplin. Mereka tak didik lagi anak-anak kita dengan segala perkara akhlak yang perlu sebagai seorang manusia. Dan bukan salah guru-guru itu. Masalah sekarang inilah kita berada dalam zaman yang punya mana guru-guru ini tidak lagi boleh untuk mendidik anak-anak kita dengan disiplin. Sebab anda kata kalau guru-guru ini nak didik anak dengan disiplin. Contohnya mungkin nak rotan ataupun nak kenakan hukuman fizikal ataupun mungkin nak kenakan hukuman psikologikal macam berdiri atas meja ke berdiri luar kelas ke apa-apa ke. Guru-guru ini akan dikenakan tindakan kita tengok cerita apa tu cikgu Lau Tek Hua kan yang guru dekat Pulau Pinang tu yang sekarang ini didakwa kerana merotan muridnya padahal Mr Lau ini kalau ikutkan kawan-kawan beliau dan sebagainya kan bahkan anak dan murid lama beliau pun kata bahawa Mr Lau ini memang seorang guru yang sangat baik Seorang guru yang sangat berdedikasi memang nak didik anak bangsa. Setakat rotan budak tu biasalah. Tetapi sekarang ini, Mr. Lau cuma buat benda yang sama dia dah buat berpuluh tahun sekarang ini beliau didakwa kerana buat perkara sama. Beliau buat mendidik anak bangsa sejak puluhan tahun yang lepas. Nampak tak kat situ? Ini isu kita sekarang ini. Guru-guru tidak lagi boleh mendidik. Guru-guru diikat tangannya. Tetapi anda tengoklah apa kata Mama Azam ni kan. Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia. Azam kata apa? Rotan tidak akan dikembalikan ke sekolah-sekolah. Kita akan ikut modal negara-negara maju, negara-negara Eropah sebagainya dalam mendidik akhlak anak-anak. Oh huh, macamlah tu akhlak sangat dekat mereka syarikat guru-guru tak boleh sentuh murid, -murid. tengok apa jadi pada pelajar-pelajar dia kurang ajar masing-masing dengan bapak-bapak kurang ajar kadar apa tu mengandung nonikah dekat di kalangan bawah umur dekat mereka syarikat terlalu tinggi dan kemudian berlakulah kejadian tembakan sana kejadian apa tu keganasan dekat sekolah semuanya ikut semanjang dan berlaku kejadian keganasan sekolah dan macam-macam benda yang kita memang saban hari tengok dekat kaca televisyen tuan-tuan sekalian So itu ke sebenarnya arah yang Kementerian Pendidikan nak pergi sebenarnya. Nak ikut setengah barat sedangkan kita tahu yang barat ini bukan contoh yang bagus pun. Eh Papa Perry bukan sekadar barat Jepun pun tak rotan anak. Ya yeah, Jepun tak rotan anak-anak. Tetapi mak bapa Jepun disiplin macam. Dan dekat Jepun pula walaupun mereka ini tak rotan budak-budak tetapi budak-budak ini disuruh apa? Masa budak-budak prasekolah pun mereka diajak untuk cuci toilet, cuci kelas, basuh sekolah. Mereka diajar disiplin di awal. Cuba sekarang kalau cikgu-cikgu minta tolong murid-murid, okey murid-murid, jom kita basuh kelas. Oi mengamuk mak bapak. Kau ingat anak aku ni kuli ke apa? Mestilah macam tu betul tak tuan-tuan Northland? Even walaupun saya tak setuju dengan dia dalam banyak perkara, kata-kata Lim Guan Eng ini betul. Dah tiba masanya untuk kita kembali ke rotan dekat sekolah-sekolah. Apa payah benar? Maksudnya kat sini, sudah tiba masanya untuk kita kembalikan guru-guru ini ke fungsi mereka yang asal iaitu sebagai pendidik anak bangsa. Bukan sekadar pengajar. Bukan sekadar mereka yang ajarkan anak kita untuk lulus exam. Tetapi itulah sekarang ini nampak gayanya Kementerian Pendidikan takut dengan suara mak bapak. Sampai kesudah mereka akan terus Menekan guru-guru Guru tak boleh buat itu Guru tak boleh buat ini Kau just ajar saja Itu tugas kau Ya Guru just ajar je lah Mereka just punch in Ajar-ajar-ajar And then dah masa, masa balik Punch out Balik Mereka tak lagi fikir tentang anak bangsa Kerana sekarang ini Mereka ditekan macam-macam Kiri, kanan, depan, belakang So sekarang guru-guru kita ini Just kerja untuk paycheck Dan hasilnya apa jadi? Lihat anak-anak kita sekarang tuan-tuan dan -tuan sekalian Dan semua ini Ialah salah sistem yang menekan dan anda kata kalau sistem ini tak diubah tuan-tuan dan puan-puan, anda perkenalkanlah silibus apa pun, perkenalkanlah mata pelajaran apa pun, ianya tidak akan membawa perubahan apa-apa. Kita akan dengar benda ini sama kesudah. Ironinya tuan-tuan dan puan-puan, Fadil inilah orang yang sama pada tahun 2021 bukan main kutuk Radhi Jidin, bukan main kutuk Rina Harun mengatakan bahawa di bawah mereka pelajar-pelajar menjadi semakin gagal. Sekarang anda jadi menterbitkan Anda pula kena kritikan yang sama Bahkan lebih teruk kerana prestasi pelajar sekarang ini Jauh lebih teruk di bawah anda Apa rasa anda Farina? Hanya pemimpin Melayu yang bangsat sahaja Yang tak erti nak pertahankan Islam dan Melayu Kesian